yang saya dah tahu duit tu mari. Kita, saya seorang je kerja. Seorang je kerja. Dia orang lain dua kerja. Saya seorang. Tapi Tuhan bagi rezeki. Di luar daripada apa yang saya fikir. Gitu. Sebab tu kalau betul di bising saya ke rumah. Saya dah fikir banyak. Saya senyum je begitu. Baik. Gitu. Di atas yang kuat. Oh ni atas. Itu permintaan. Permintaan kami pengusan untuk kita berceriakan. Bukan kita nak sehudah. Tapi bila orang mari dia sebut comel, rasalah nak senyum kita. Gitu je lah. Senyum tu amat bermakna. Okay. Sebab zaman muda-muda dulu tau. Saya ingat zaman saya muda-muda lah. Jadi kalau senyum ni lain sikit aura kesenyum. Aura senyuman tu lah. Okay, baik. Ada banyak-banyak. Okay, ini jadi